Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tonton yang dah masuk cuba komen suara macam mana. Saya berada di luar kawasan. So dia punya line agak slow sikit. Cuba tonton komen macam mana suara kalau suara okey. Alhamdulillah. Kalau tuan-tuan dengar suara saya Okey Cuba komen Alhamdulillah Waalaikumsalam Minusidik Apa khabar? Suara jelas Alhamdulillah Kalau Sarawak pun jelas Saya anggap orang lain Pun jelas InsyaAllah Jadi insyaAllah kita mulakan Pengajian kita Boleh tuan-tuan Cuba sharekan kepada Kawan-kawan kita tag nama-nama mereka kita akan mulakan pengajian kita sebentar saja lagi malam ni kita buat ringkas saja kerana saya berada di luar kawasan hmm, lain yang agak terhad sikit insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi wa kafa wa ala ibadil ladhin astafa amma ba'du fa'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim

Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Masya-Allah. Kekanda Wan Siti Mazlan pun ada alhamdulillah. Semoga Allah kabul. Saidi Salim ada, Hanafi ada, Hakim ada insya-Allah. Kita teruskan pengajian kita. Ayat malam ini dalam surah Al-Kahfi adalah inna ja'alna ma 'alal ard zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Yang ini terjemahan secara lafaznya adalah kami menjadikan apa yang terkandung di bumi. Kami jadikan apa yang terkandung di bumi itu merupakan zinah laha. Zinah, yakni perhiasan baginya. Bertujuan untuk apa? Lina wahum ayuhum ahsanu amala supaya kami memberi ujian kepada mereka untuk mengetahui siapakah di antara mereka yang membawa amalan yang terbaik. Ya? Kami jadikan apa yang terkandung di bumi itu sebagai perhiasan supaya kami memberi ujian. Supaya kami nak beri ujian kepada mereka tadi. Siapakah di antara mereka yang datang ke atas dunia ni kemudian membawa amalan yang terbaik. Itu terjemahan secara lafzinya. Sekarang mari kita kepada ayat inna ja'ala ja'alna al-ard. Kami menjadikan apa yang terkandung di bumi. Sebagai zinah, sebagai perhiasan. Jadi berkenaan dengan ma al-ard, apa yang terkandung di atas bumi ini. Apakah yang dimaksudkan dengan apa yang terkandung di atas bumi? Maka berkenaan dengan itu, para mufassirin, para ahli tafsir telah mendatangkan empat kol. Empat pendapat. Apakah yang didatangkan di atas bumi ini sebagai zina, sebagai perhiasan? Maka padanya ada empat kol, ada empat pendapat. Pendapat pertama yang mengatakan kami datangkan di atas muka bumi ini sebagai zina. Apa yang didatangkan di atas muka bumi? Yang dimaksudkannya kami mendatangkan rijal. Ia ini rijal para-para lelaki. Kemudian dijelaskan lagi yang dimasukkan dengan para-para lelaki di sini mungkin yang dimasukkan dengannya adalah Rijalullah. Rijalullah, orang-orang Allah. Ia ini ada sesetengah hamba Allah yang khusus, hamba Allah yang khas yang Allah datangkan di atas muka bumi ini yang mana mereka lah yang merupakan perhiasan di atas muka bumi ini. Ada zi, ada apa? Rijalullah. Orang-orang Allah yang khusus Rijalul Ghaib dan sebagainya. Mereka ini merupakan merupakan pasak bumi ini. Mereka merupakan zinah perhiasan bagi muka bumi ini. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua yang dikatakan Ma'al al-Arab kami datangkan apa yang terkandung di atas muka bumi ini sebagai zinah. Pendapat yang kedua yang dimaksudkannya adalah para ulama ulama kiram, ulama yang mulia. Ya. Jadi para ulama yang mulia, merupakan perhiasan di atas muka bumi ini. Allah datangkan ulama sebagai perhiasan di atas muka bumi ini kerana dengan keberkatan keberkatan ilmu nafi' ilmu yang manfaat yang ada pada mereka menyebabkan bumi hari ini bercahaya. Dan disebabkan keberkatan mereka kita hari ini terselamat daripada banyak fitnah-fitnah. Hari ini kita terselamat daripada fitnah disebabkan ajaran penjelasan yang dibawa oleh para ulama kiram kepada kita. Jadi para ulama kiram itu pada hakikatnya mereka merupakan nujumul ard. Mereka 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 merupakan nujumul ard, yakni bintang-bintang di atas muka bumi ini. Ya. Mereka merupakan bintang-bintang di atas muka bumi ini, siapa? Para ulama kiram. Pendapat yang kedua, ma alal ard kami datangkan di atas muka bumi ini sebagai zinah sebagai perhiasan. Pendapat ketiga adalah apa yang didatangkan di atas muka bumi sebagai perhiasan itu adalah Nabatat, iaitu segala tumbuh-tumbuhan Segala tumbuhan Tak kiralah apa sahaja tumbuhan hijau Baik rambutan Malaysia ini, durian Baik kurma, baik apa sahaja tanaman di atas muka bumi ini Dalam bahasa Arab disebut nabat, nabatat Apa sahaja tumbuhan ataupun kayu kayan, pohon-pohon Air Semua khazanah-khazanah Ha, apa ni ha, yang mana pertumbuhan uh, seperti pokok-pokok kayu-kayan dan sebagainya yang mana kita tampak bumi ini nampak hijau dan cantik yang mana melihatkan uh, semua perkara ini menyebabkan hati manusia akan jadi gembira jadi tanaman dan pohon-pohon kayu itu merupakan zinah alat ar al Perhiasan di atas muka bumi itu pendapat yang ketiga dan pendapat yang ketiga yang dibawa oleh ulama adalah apa saja yang di diletakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini sama ada dari segi bentuk nabata tumbuhan ataupun dari segi kayu-kayu pohon-pohon kayu ataupun dari segi air dan segala khazanah Allah Taala yang diletakkan di atas muka bumi ini wagairah selainnya sehingga kan ular-ular sehingga kan kala-kala jengking segala binatang-binatang yang berbisa yang melata di atas muka bumi ini semua itu merupakan zinah perhiasan di atas muka bumi ini. Hmm. hmm. apa? Walaupun ular kala jengkin dan sebagainya, sebagainya melihatkan ular kala jengkin dan sebagainya mengingatkan kita akan kehidupan barzakh nanti. Kalau orang yang mana berdosa pada Allah Taala masuk saja kubur dia akan dihidangkan dengan ana binatang-binatang yang berbisa akan menyengat setiap tubuh badan dia. Hmm. Jadi kenapa di atas muka bumi ini sesetengah binatang ataupun perkara kalau dilihat dari segi satu sudut dia adalah benda keburukan. Akan tapi kalau dilihat daripada sudut yang lain walaupun kala jengking ular dan sebagainya ia tidaklah benda yang buruk malah ia hanya menjadi satu perkara yang satu perkara yang memberi manfaat kepada manusia. Khair. Di dalam Quranul Majid lafaz al-ardh Al-Ardu makna bumi. Di dalam Al-Quranul Al Majid lafaz Al-Ardu terkandung sebanyak 14 jenis cara penggunaannya. Bila sebut Al-Ard terjemahan biasa adalah bumi, akan tetapi dimaksudkannya ha, adalah melalui 14 cara, 14 tarikah. Pertama, Al-Ardu bermakna jannat. Sebut Al-Ard bumi tapi yang dimaksudkannya adalah bumi jannah, bumi syurga. Seperti mana Allah Taala berfirman dalam surah Al-Anbiya Walaqad kata benar fi zabur min ba'di zikri annal arda yarithuha ibadiy salihun sungguhnya bumi yang diwarisi oleh hamba kami hamba ku yang soleh jadi annal ard sesungguhnya bumi bumi di situ dimaksudkannya dengan bumi syurga yang kedua sebut al ard akan tapi yang dimaksudkannya adalah bumi syam dan baitul muqaddis contohnya Allah taala berfirman dalam surah al-araf وأورثنا القوم الذين كانوا يستدعفون مشارق الأرض وما غربها وما التي باركنا فيها Jadi dalam ayat ini wa awrasnal qaum alladziina kaanu yastad'afuna masyariqal ardh pada belas barat bumi masyariqal ardh ardh di sini ni bermaksud yang membawa tanah Syam yang ketiga lafaz al ardu memberi makna bumi Madinah Munawwarah Dalam surah An-Nisa Allah Taala sebut alam takun ardullahi wasiah tidakkah uh, terjadinya tidakkah uh, terjadinya bumi Allah itu luas maka bumi Allah itu dimaksudkannya adalah bumi Madinah Nomor empat disebut al-ard tapi yang dimaksudkannya adalah makna bumi Mesir bumi Mesir Allah Taala berfirman inna fir'auna ala fil ard Semuanya so, fir'aun berada di atas tanah yang tinggi jadi Ardu di situ membawa makna bumi Mesir. Nombor lima lafaz Ar membawa makna bandar orang-orang Islam. Seperti mana Allah Taala berfirman In Nayakju jawa makju mufsiduna fil ar. Sungguhnya Yakju dan ma'jud akan datang dan merosakkan di bumi. Bumi di situ semua bandar-bandar orang Islam dia akan datang dan merosakkan uh, the city of Muslim. Kemudian lafaz al Ardu membawa makna semua sudut-sudut bumi ini. Allah Ta'ala berfirman, وَفِي الْأَرْضِ آيَةٌ لِلْمُقِنِينَ Sesungguhnya pada bumi merupakan tanda bagi orang yakin. Jadi semua tempat di bumi ini merupakan tanda bagi keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nomor tujuh, Al-Ardu bumi membawa makna tanah kubur. Ada juga sebut bumi tapi yang dimaksudkan di situ adalah tanah kubur. Seperti mana Allah Ta'ala berfirman Yauma idzin yawaddu ladzina kafaru wa 'asawur rasul law tusawwa bihimul ard. Hmm. Nomor 8 yang dimasukkan adalah wadi teh, wadi teh, lembah teh. Uh, uh, lembah teh uh, pada penduduk Bani Israel. Allah Taala berfirman qala fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sana yatihuna fil ard. Nomor 9 disebut al arbu akan tapi ianya kinayah kinayah kepada hati manusia. Hati ini juga uh, merupakan kinayah kepada bumi. Allah Taala berfirman, "Wa amma ma yanfa'un nas fayamkuthu fil ard." Wa amma ma yanfa'un nas dan adapun apa yang memberi manfaat kepada manusia, fayamkuthu fil ard dana yang menetap di atas bumi. Yani bumi di sini memasuk hati manusia. Nombor 10 disebut al ardhu bumi akan tapi membawa makna sekitar kawasan halaman masjid. Allah Ta'ala berfirman, فَإِذَا قُضِي فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَةِ Bila kamu selesai daripada semayang, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ Maka taklah kamu bertebaran di muka bumi. Yang dimaksudkan muka bumi di sini adalah di kawasan halaman masjid. Nombor 11, Al-Ardu, bumi membawa makna setiap tempat. Membawa makna tempat. Allah Ta'ala berfirman, وَمَا تَدْرِي نَفْسُمْ بِأَيِّ ardin تَمُونَ tidak mengetahui jiwa di bumi manakah mereka akan mati. Jadi al-ardi di sini membawa makna di tempat manakah mereka mati. Mati di jalan Allah ke, mati di luar jalan Allah ke, di bumi Madinah ke, di luar bumi Madinah ke, hanya Allah Taala yang tahu. Nombor 12 al-ardu bumi membawa makna bumi Mekah dan Mekah Mukarramah. Allah Taala berfirman, "Qalu kunna mustada'afina fil ard." Jadi mustada'afina fil ard di sini kami adalah gol katakanlah kami adalah golongan yang lemah di atas muka bumi fil ardh di sini maksudnya muka bumi Mekah muka ramah dan nombor 13 al ardu bumi membawa mana bumi Banu Quraizah dan Banu, Nadir Allah Taala berfirman wa awrafakum ardhuhum wa diyaruhum wa ardallahum tatauha dan yang terakhir yang disebut al ardu tapi yang dimaksudkannya adalah medan hasyar yakni medan pada hari yaumul mahsyar kelak. Allah Taala berfirman, yauma tubaddalul ar ghairul ar hari yang mana akan ditukar bumi kepada bumi yang lain. Bumi di sini membawa maksud bumi bumi padang mahsyar. Jadi dalam Al-Quran ada 14 jenis penggunaan al arbu membawa makna yang berbeza-beza. Ha, jadi kalau kita terjemah sebagai secara, secara lugawinya, secara bahasanya, al arbu itu bumi. Akan tapi yang dimaksudkan bumi di situ kadang bumi Madinah, kadang bumi Mekah, kadang bumi Yomul Mahsyar, kadang bumi tempat ada jenis 14 jenis penggunaan. Kemudian ayat Al-Quran Inna ja'alna ma alal ar zina. Kami menjadikan apa yang terkandung di atas muka bumi itu sebagai perhiasan. Kemudian kita pergi kepada lafaz zina. zinatun dalam bahasa Arab membawa makna perhiasan. Tapi Allah Ta'ala datangkan perkataan zina, perhiasan, eh, digunakan dalam Al-Quran 16 cara penggunaannya. Yang ini sebut zina perhiasan. Tapi kadang-kadang membawa makna lain, kadang-kadang membawa lain ada 16 penggunaan. Pertama, zina membawa makna zina itu dunia, perhiasan dunia. Contoh dalam ayat Al surah Al-Hadid, I'lamu annamal al-hayatu dunya la'ibun walahun wa zinah. Ketahuilah sehanya-sanya kehidupan dunia itu sebagai satu permainan lahwun tipu daya wazinah la'ibun wa la'wun ghuraw sanda wazinah dan perhiasan zinah di sini makna perhiasan dunia Nombor 2 disebut zinah tapi yang dimaksudkannya adalah zinatul libas yakni perhiasan pakaian Allah taala berfirman in kuntunna turidnal hayatad dunya sekiranya kamu meng menghendaki kehidupan dunia wazinataha dan perhiasannya yang dimaksudkan perhiasan di sini adalah pakaiannya perhiasan libas ataupun pakaiannya Nombor tiga, zinah membawa makna uh, uh, apa ini uh, uh, pakaian penutup aurat. Hmm. Penutup aurat. Allah Taala sebut zinah perhiasan tapi membawa makna menutup aurat. Contohnya dalam ayat surah Al-Araf, ya bani Adam khuzuz zinatakum inda kulli masjid. Ya wahai anak Adam uh, ambillah perhiasan setiap kali setiap kali kamu pergi ke masjid. Hmm. Ya bani Adam khuzuz zinatakum inda kulli masjid. Ada satu cerita berkenaan dengan zina ni, tuan-tuan nak dengar tak? Ada satu orang mulwisah, dia kahwin dan isterinya nama Zina. Nama apa? Zina isterinya. Jadi bila dibaca ayat ni ya bani Adam wahai anak Adam khuzuz zinatakum bawalah Zina kamu inda kulli masjid setiap kali kamu pergi masjid. Jadi mulwisah ni setiap kali dia pergi masjid dia bawa sekali isteri dia nama Zina tadi. <laughs> Jadi zina itu maksudnya perhiasan. Jadi dalam ayat ini maknanya penutup aurat. Nomor empat. Nomor empat. Zina membawa mana harta karun. Harta karun. Allah Ta'ala berfirman. Fakhraja ala qawmihi fi zanitih. Fi, za, fi zinatih. Fakhraja ala qawmihi. Lalu mereka keluar. Uh, kepada kaum mereka. Fi zinatih. Di dalam perhiasannya. Jadi perhiasan di sini membawa mana? Harta karun dan hulam. Yang ini hamba-hamba. Nombor lima, zinah membawa membawa makna perhiasan ziwarat bagi perempuan, yakni uh, pakai uh, ia ni, uh, apa perhiasan-perhiasan gelang emas dan permata bagi wanita. Ziwarat, jadi perhiasan bagi wanita. Itu maksud zinah. Allah Taala berfirman wala yubdi nazinatahunna. Jangan kamu zahirkan zinah perhiasan kamu. Uh, ulama ikhtilaf teruk tentang apa yang dimaksudkan jangan kamu menzahirkan zina perhiasan kamu tadi dari daripada situlah yang ikhtilaf ulama di manakah aurat wanita adakah tangan termasuk daripada aurat wanita muka termasuk tidak bermula berpunca daripada ayat ini nombor 6 zina membawa makna perhiasan orang, orang tua Allah Taala berfirman wal qawaidu minan nisa allati la yarjuna nikahan falaisa alaihin najunahun ayyadahna siabahun nawair mutabarijatin bizinah. Jadi zinah di sini membawa makna perhiasan wanita yang tua. Nombor tujuh, zinah membawa makna id hari raya. Zinah juga membawa makna hari raya. Allah Ta'ala berfirman, Mau'idukum yawmaz zinah. Tempat hari raya kamu adalah hari yang zinah, hari perhiasan. Nombor lapan, zinah membawa makna zewarat. Membawa makna perhiasan, Uh, gelang emas, gelang-gelang emas perak wanita. Allah Taala berfirman, "Walakinna humilna auzaram min zinatil qaum." nombor 9, zinah perhiasan membawa makna nikmat yang zahir. Seperti mana Allah Taala berfirman, "Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'aun wa mal'au zinah." Ha, uh, Jadi lah ini zinah membawa makna nikmat yang zahir. Nomor sepuluh, zina membawa makna harta dan anak pinak. Allah Ta'ala berfirman surah Al-Kahfi, Al-Mal wal-Banun. Zinatul hayatid dunia, harta dan anak pinak merupakan perhiasan. Jadi harta dan anak pinak merupakan perhiasan. Perhiasan di sini membawa makna apa? Harta dan anak pinak. Nombor 11, zinah itu membawa makna uh, transport. Transport untuk bersafar. Ia ini uh, binatang tunggangan ataupun segala kenderaan untuk bersafar. Itu merupakan zinah. Allah Ta'ala berfirman, Wal khayl wal bagal wal khayl dawal bagal wal hamir himar latarkabuha kamu digunakan untuk kamu menunggangnya wazinah dan merupakan perhiasan jadi yang dimaksudkan dengan perhiasan di sini adalah segala binatang kenderaan Nombor dua belas, zinah membawa makna cinta syahwat. Ha, ada juga zinah tapi membawa makna cinta syahwat. Allah Ta'ala berfirman, Zuyin alin nasihubbu syahwat. Telah diperhiaskan kepada manusia cinta syahwat. Nomor 13, zina membawa makna nafarmanu kenegah me zinat asyan. Zina membawa makna hmm, perhiasan dosa bagi orang yang memandang dengan derhaka. Allah Taala berfirman, afaman zuyyina lahu amali fa hasana Nomor 14, zina membawa makna membunuh anak-anak kecil pada zaman jahiliah. Itu juga disebut sebagai zinah. Allah Taala berfirman wa kadzalika zayyana lil zayyana minal musyrikin demikianlah kami perhiaskan kepada banyak daripada golongan orang, -orang musyrikin qatla auladihim tentang pembunuhan anak-anak mereka. Jadi mereka nampak peristiwa membunuh anak-anak kecil mereka itu sebagai satu perhiasan, temasha bagi diri mereka. Nombor 15 zina membawa makna kafir mengenai zina zindagi. Yani kehidupan perhiasan di pada pandangan mata orang-orang kafir. Itu juga zinah. Allah Taala berfirman, "Zuyyina lil-ladzina kafarru." Kami perhiaskan bagi orang yang kafir tentang al-hayatud dunya, bahawa kehidupan dunia. Bagi orang mukmin, kehidupan dunia itu hanyalah la'ibun walahwun. Akan tetapi bagi orang kafir, Allah Taala perhiaskan kehidupan dunia ini bagi mereka seolah-olah satu perhiasan yang bergema-lapan. Dan nombor yang terakhir nombor 16 zinah membawa makna perhiasan bintang-bintang di langit. Allah Taala berfirman, Inna zayyin nassama, sesungguhnya kami telah perhiaskan langit. Dunia ini busy natinil kawakib dengan perhiasan bintang-bintang. Jadi bintang-bintang ini merupakan perhiasan bagi langit. Seolah-olah langit itu adalah atap dan perhiasannya adalah bintang-bintang itu seolah-olah apa? Seolah-olah sebagai lampu yang berkelip-kelip. Kemudian kita pergi kepada jenis-jenis zina, jenis-jenis perhiasan ni. Uh, jadi uh, ada tiga jenis zina, ada tiga jenis perhiasan. Tuan, tuan tulis sampai sampai di bawah. Ada tiga jenis perhiasan. Satu zina tu nafsi, perhiasan nafsu seperti ilmu dan iman. Ilmu dan iman ini merupakan zinatun nafsi, perhiasan nafsi diri, diri, diri kita. Nomor dua, zina tu badani. Zina bagi badan. Satu, zina bagi perhiasan bagi jiwa. Perhiasan bagi diri kita ni adalah ilmu dan iman. Orang yang ada ilmu, dia ada perhiasan. Orang yang ada iman, dia ada perhiasan jiwa dia. Yang kedua, zina tu badani. Zina perhiasan badan, tubuh badan. Seperti mana kekuatan, tubuh badan yang tinggi, ataupun tubuh badan badan yang sado dan sebagainya, dari segi jasmiah, dari segi jisimnya, maka itu merupakan perhiasan tubuh badan ya dan nombor tiga adalah zina tu kharji zina eh, perhiasan luaran seperti mana ada harta daulah ada kedudukan ada kudrah ada kedudukan makam jawatan dan sebagainya seperti mana seorang pensyair berkata boleh tuan tuan ada tiga perhiasan satu perhiasan jiwa perhiasan jiwalah sini bukan nafsu perhiasan jiwa yang kedua perhiasan badan yang ketiga perhiasan luaran. Seorang pensyair berkata likulli syai'in husnul zinah. Setiap sesuatu ada keindahan perhiasannya. Wazinatul akil dan perhiasan bagi akal ini husnul adab adalah cantiknya adab. Hai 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 Tulis balik. Likulli syai'in husnul zinah, setiap sesuatu ada keindahan perhiasan, ada kecantikan perhiasan. Wazinatul akil dan perhiasan bagi akal ini adalah husnul adab. Adalah ada adat yang baik. Faham tak tuan-tuan? Setiap sesuatu ada keindahan perhiasannya. Dan perhiasan bagi akal ini adalah keindahan adab. Kalau tak ada adab, maka dia tidak ada perhiasan bagi akalnya. Qad yashrufu maru bi adabihi yawman wa in kana wadhi'an nasab. Qad yashrufu maru sesungguhnya akan bercahayalah seseorang dengan adabnya hari demi hari wa in kana wadhi'an nasab walaupun orang itu berketurunan berketurunan yang hina sekalipun walaupun dia keturunan orang biasa-biasa saja akan tapi dengan adab yang ada padanya qadi yashrufu akan mencahayakan seseorang itu dengan apa dengan adabnya yang cantik hari demi hari dia akan meningkat kedudukan kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu wa taala wa in kana wadhi'an nasab walaupun dari segi nasab dia tidaklah datang daripada keturunan yang hebat sangat. Jadi fawaidus suluk, apakah faedah-faedah suluk kita boleh ambil daripada ayat inna ja'alna ma 'alal ardhi zinatan laha linabluhum ayyuhum ahsanu 'amala. Fawaid suluknya di sini adalah seorang salik amalan seorang salik walaupun sedikit akan tetapi amalan yang perlu dibuat dengan baik. Amalannya perlu dibuat dengan uh, kepenuh dengan keikhlasan pada Allah Subhanahu wa taala. Dan amalannya perlu dibuat dengan sifat ihsan. Dan amalannya perlu dibuat dengan istiqamah. Fawaid suluk yang boleh kita ambil daripada ayat ini adalah. Seorang salik mestilah dia memperhiaskan amalan-amalannya. Walaupun amalannya sedikit. Tapi amalannya penuh dengan ikhlas. Penuh dengan istiqamah. Penuh dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Sifat ihsan dan sebagainya. Dan penuh dengan disiplin istiqamah. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ahabbul a'mali ila Allah, amalan yang paling dicintai ya Allah adwa muha wa in qalla, amalan yang berterusan walaupun sedikit. Ha, kita pun malam ni nak amal hadis inilah. Walaupun kita duduk di uh, luar kawasan uh, coverage pun tak cantik akan tetapi kita baca juga kitab supaya kita nak amal hadis ni. Hadis ini menyebut amalan yang paling dicintai ya Allah adalah amalan yang berterusan walaupun sedikit. Boleh-boleh insya-Allah hadis Sahih Bukhari. Ya. Yeah. Dan Allah Taala Allah Taala mahukan amalan daripada hamba-Nya adalah amalan yang berkualiti, bukan amalan yang banyak. Lina bluahum ayyuhum ahsanu amala supaya kami uji kamu kami nak tahu siapakah yang kamu membawa amalan yang terbaik ahsan tak panggil aksaru amala Allah Taala tak sebut aku nak amalan yang banyak tapi Allah Ta'ala mahu amalan yang cantik, amalan yang berkualiti. Hmm. Kemudian, lina buluwahum. Ha, kami jadikan apa yang terkandung di atas muka bumi ini supaya apa? Zina tallahum, lina buluwahum ayyuhum. Semua perhiasan tadi supaya apa? Kami nak uji mereka. Ayyuhum, siapakah di kalangan mereka yang membawa amalan yang terbaik? Lina buluwahum. Jadi kita nak pergi kepada lafaz. Lina buluwahum supaya kami menguji mereka supaya kami test mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala akan menguji hambanya dengan khair dengan kebaikan dan syar dengan keburukan. Setengah, sesetengah waktu akan datang keluasan rezeki kepada manusia, maka yang demikian itu merupakan ujian kepada hambanya. Adakah hambanya tadi bersyukur ataupun tidak? Bila Allah Ta'ala luaskan rezeki, Allah Ta'ala berkatkan rezeki, tidak ada masalah dari segi ekonomi, itu ujian daripada Allah Ta'ala dalam bentuk adakah hamba tadi bersyukur ataupun tidak. Dan kadang-kadang Allah Ta'ala datangkan perasaan, tension, kemurungan, kesedihan. Allah Ta'ala nak lihat siapakah di kalangan hamba aku yang bersabar di atas musibah yang aku hadapkan kepadanya. Dalam Al-Quranul Al Majid ada 14 maqamat, ada 14 tempat yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang ibtilau bil masoib. Allah taala sebut tentang ujian dengan musibah-musibah ada 14 tempat dalam al-Quran. Bahawasanya akan diletakkan kemurungan, kesedihan, tension ke atas manusia. Dan ada di dalam al-Quran sebanyak 21 tempat pula yang mana Allah taala tazkirah tentang ujian nikmat yang Allah taala kurniakan kepada hamba-Nya. Jadi 14 tempat Allah taala datangkan 14 tempat yang mana ujian dari dalam bentuk musibah kepada hambanya dan 21 tempat Allah Taala tazkirah tentang nikmat yang merupakan ujian dalam bentuk sama ada hamba itu bersyukur ataupun tidak. Jadi ujian yang Allah Taala datangkan kepada hamba itu berkadarkan biqadri din, berkadarkan agama, berkadarkan iman, berkadarkan akidah yang ada pada mereka. Dalam hadis ada menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ayyun nasi ashaddu bala ayyun nasi asyaddu balaan wahai nabi SAW, siapakah di kalangan manusia yang paling sengit bala yang ditimpanya maka nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai menjawab al anbiya'u thumma al amsalu fal amsalu yubtala an nasu ala qadri dinihim faman sakhuna dinuhu ishtadda bala'uhu amma dha'fa deenuhu du'fa bala'uhu wa inna ar-rajula yusibuhu al-bala'u hatta yamshi fi an-nasi ma 'alayhi sahih ibn Ib... hadis sahih ibn hibban bila ditanya nabi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi asyadu bala siapakah di kalangan manusia yang paling sengit didatangkan balak padanya musibah padanya maka nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai menjawab pertamanya al-anbiya kemudian summal amsa kemudian mereka yang menyerupai menyerupai anbiya para para sahabat para para tabiin tabak tabiin para para aulia fal amsal kemudian yang menyerupainya yubtalan nasu ala dan ditimpakan bala kepada manusia berkadarkan dinihim berkadarkan berkadarkan agama yang ada pada mereka faman sakhuna dinuhu barang siapa yang kuat agamanya Maka berkadakan itu ashtadda ishtadda bala'uhu maka berkadakan itu sengitlah bala yang didatangkan kepadanya. Wa man dha'afa dinuhu dan barang siapa lemah agamanya. Kan? Wa man dha'afa dinuhu dha'afa bala'uhu maka akan lemah kuranglah bala yang ditimpa padanya. Kan? Wa innar rajula liyusibuhul bala dan sesungguhnya seseorang lelaki itu ditimpakan bala kepadanya hatta yamshi finnas ma alaihi khatiatuh khot sehinggalah dan sesungguhnya manusia itu ditimpakan bala kepadanya sehinggalah manusia yang diuji tadi berjalan di kalangan manusia. Ma'alehi khutiatun tidak ada lagi sebarang kesilapan dosa kepadanya. Maknanya bala yang Allah Ta'ala uh, uji kepada manusia itu sehinggalah manusia berjalan di atas muka bumi ini tidak ada lagi sebarang kesan-kesan dosa. Yang ini segala dosa-dosa dan keburukan telah dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan uh, didatangkan bala ujian kepadanya tadi. Dan Nabi SAW sendiri berkata berkenaan diri baginda, Ma ahadun mislama uzi tu fillah. Tidaklah disakiti seseorang pun seperti mana aku disakiti fillah di dalam agama Allah. Di dalam jalan Allah. Tidak ada orang yang disakiti. Tidak ada orang yang diuji lebih teruk daripada aku diuji disakiti fillah di dalam jalan Allah. Hadrat Khabab bin Al-Arad radhiyallahu taala anhu berkata bahawa satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam telah membuat bantal daripada kain cadar lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk uh, di uh, di dalam bayangan Kaabah ha, Ka Kaabah saya betewe teh hamne shikai lalu kami datang kepada Nabi kami mengadu kepada Nabi kami kata kepada Allah tastansiru lana wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa kamu tidak meminta meminta pertolongan Allah meminta pertolongan kepada Allah kepada kami terhadap kami ala tadaulana kenapakah kamu tak minta doa kepada Allah supaya tolong kami maka nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda qad kana min qablakum yu'khazur rajulu fa lahu fil ardh orang qad kana min ada orang yang mana di sebelum kamu umat sebelum kamu itu yu'khazur rajulu yang mana lebih teruk lagi mereka diuji yang mana mereka dipegang lalu mereka di di ditanam di dalam bumi fa ja fiha lalu ditanam dalam bumi fa ja bil minshar ada setengah ulama uh, umat sebelum kamu yang mana mereka digergaji fa ala ra'si lalu digaji di atas kepala mereka fa ja nisfain sehinggalah terbelah dua lah tubuh mereka wa yumshatu bi amshatil hadid ada setengah ulama uh, umat dahulu yang mana mereka disisir dengan sikap yang dibuat daripada Uh, besi Sikat rambut daripada besi Lalu disikap rambutnya Maduna lahmi wa azmi Sehingga terbelah dua lah Terpisahlah di antara kulit dan tulangnya Fama yasudduhu zalika andini Fama yasudduhu Anzalika andini uh, Dan mereka yang tidak berhenti daripada agamanya Walaupun begitu Mereka tidak berhenti daripada agama mereka Mereka tetap dengan pendirian mereka Wallahu liyatin man nahadhal amar Dan demi Allah Allah Subhanahu wa taala akan sempurnakan urusan ini hatta yasira raqib sehinggalah satu hari kelak sehingga ada ar-raqib yakni uh, penunggang yang membuat safar perjalanan min sana'a daripada sana'a Yaman ila hadramaut daripada kota sana'a sehinggalah kota hadramaut la yakhafu illallah mereka tak takut apa-apa kan -apa. kalau dulu kalau nak bersafar takut perompaklah takut macam-macamlah akan tapi bila mereka istiqomah dalam agama sehingga satu hari kelak seorang pe, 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 pe safir musafir yang akan bersafar daripada kota Sana'a hingga Hadramaut la ya khawfu illallah mereka tidak takut melainkan Allah wa zib'a ala ghanami dan mereka tidak takut bahawa kambing-kambing mereka dimakan oleh serigala walakinnakum tasta'jilun akan tapi kenapa kamu tasta'jilun ingin cepat Suruh aku minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baru sikit saja diuji. Baru sikit saja didatangkan musibah. Khabat bin Al-Arab tadi datang mengadu pada Nabi. Kenapa tak minta pada Allah? Kenapa tidak minta tolong pada Allah? Maka Nabi bagi tahu kisah orang dulu. Ada yang digergaji. Ada yang dicampak. Ditanam hidup-hidup dalam bumi. ada yang disikat dengan sikat besi. Akan tapi mereka tetap istiqamah. Ha, dan Allah Taala janji sehingga orang musafir bersafar daripada kota sehingga sehinggalah kadar maut mereka tidak takutkan Allah kecuali Allah dan mereka tidak takutkan kambing-kambing mereka dimakan oleh serigala walakinnakum tasta'jiluna akan tapi adapun kamu kenapa kamu bersegera kenapa kamu cepat sangat nak minta dapat pertolongan Allah dan. maka Syekh Suhail bin Abdullah Tustari rahmatuallahi al beliau berkata al-bala'u babun Baina ahli al-ma'rifati wa baina al-haq bala itu merupakan satu pintu di antara ahlul ma'rifah dan ah, di antara ahlul ma'rifah dan ahlul haq. Bala itu merupakan satu pintu di antara ahlul ma'rifah dan ahlul haq. Hmm. Syekh Junid Baghdadi rahmatullahi alaihi berkata, al bala huwa sirajul arifin. Bala itu musibah itu merupakan pelita bagi orang-orang arifin. Wa yakzatul al muridin merupakan satu bahan bahan penyedar bagi orang-orang yang murid, orang yang berkeinginan agama, wahalakul ghafilin dan merupakan penghancur bagi orang yang ghafil. Bala itu merupakan pelita bagi orang arifin, wayaqzah dan merupakan alat pembangkit kepada muridin, orang yang berkehendak kepada Allah Subhanahuwataala bila Allah Taala datang datangkan bala... maka baru dia sedar. Selama ini dia ghafil, dia lalai. Wahalakul ghafilin dan merupakan penghancur bagi orang lalai. Orang yang lalai tak ingat Allah daripada pagi kepada sehingga tengah hari tengah hari pada petang petang sampai malam duk scroll scroll telefon tak ingat Allah bila sekali Allah datangkan bala merupakan halak penghancur penghilang bagi uh, ghafil orang yang lalai pada Allah Subhanahu wa taala Syekh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alaihi berkata al bala wa rayhanu arwahil arifin bala musibah itu merupakan bauan ruh-ruh orang-orang arifin Kemudian beliau menambah lagi bahawa bala-bala itu ada tiga jenis. Ha, tengok tuan-tuan. Bala musibah yang Allah datang kepada kita ni ada tiga jenis. Tuan-tuan catik. Eh? Pertama, guna huki saza kita per bala musibah yang didatangkan itu merupakan sebagai balasan terhadap dosa-dosa kita. Balasan terhadap dosa-dosa kita. Bala yang didatangkan itu pertama balasan disebabkan dosa-dosa kita. Nombor dua, bala musibah yang didatangkan itu adalah untuk memaafkan dosa-dosa kita untuk mengampunkan dosa-dosa kita. Tadi didatangkan bala sebagai balasan terhadap dosa-dosa maksiat yang kita buat. Yang kedua didatangkan bala untuk memaafkan, mengampunkan dosa-dosa kita. Dan yang ketiga didatangkan bala dan musibah itu adalah untuk meninggikan darjah dan makam kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian bagaimana kita nak tahu bahawa bala musibah yang didatangkan kepada kita itu adakah nak ampun dosa kita ataupun itu balasan daripada dosa kita ataupun ditinggikan darjah makam kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka alamat bagi nombor satu. Apa makna nombor satu? Sebagai balasan kepada dosa, kita nak cam, kita tengok alamat-alamatnya adalah ketika mana Allah Taala uji kita dengan bala-bala tersebut. jika sekiranya Allah Ta'ala tarik taufik untuk bersabar. Bila datang musibah kita hilang sabar. Tak bersabar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, Satu orang hamba itu bila diuji di maka dia cepat-cepat supaya dia mahukan cepat-cepat supaya bala tadi diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mula mengadu kepada orang lain buat status di Facebook dan sebagainya. Maka ini merupakan dalil bahawa bala yang didatangkan kepadanya itu merupakan balasan terhadap dosa-dosanya. Faham tu? Boleh faham? Nombor satu. Nombor dua, kita nak cam uh, jenis bala nombor dua, yakni uh, bala yang didatangkan itu sebagai asbab keampunan dosa kita, uh, nishani ataupun uh, sign dia, alamat-alamatnya adalah sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala bagi taufik untuk kita sabrun jamil. Bila mana Allah Subhanahu Wa Taala bagi taufik untuk kita bersabar di atas bala yang didatangkan kepada kita, kita tidak mengadu kepada sesiapa pun, kita tidak uh, tidak ada sifat nak cepat-cepat supaya bala tadi diangkat maka yang demikian itu malah kita lebih bersegera lebih tawajuh di dalam, di dalam perintah Allah dalam ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala yang demikian itu merupakan dalil alamat bahawa bala dan musibah yang datang kepada kita itu adalah merupakan kafarah kepada dosa-dosa kita merupakan penghapus kepada yakni Allah Taala nak maafkan dosa kita Allah Taala nak hapuskan dosa kita kalau Allah Ta'ala bagi taufik untuk bersabar, Allah Ta'ala bagi taufik untuk kita tidak mengadu pada siapa-siapa, kita pun tak cepat -cepat, tak nak cepat-cepat supaya bala diangkat. Malah kita semakin tawajuh dalam amalan, semakin tawajuh dalam perintah dan ketaatan pada Allah. Yang demikian itu merupakan alamat bahawa bala yang didatangkan itu adalah merupakan kafarah terhadap dosa-dosa kita. Dan yang ketiga, alamat kita nak tahu bahawa bala yang didatangkan itu adalah untuk meninggikan darjah kita adalah Ketika mana Allah Ta'ala uji kita dengan musibah dan bala tadi, aa, manusia sibuk mencari keredaan Allah. Aa, dan nafsu dan jiwanya mutmain, tenang secara sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan di dalam hatinya sentiasa dalam keadaan sekun, dalam keadaan tenang, tenteram, tenggelam dalam ketenangan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila kafiat itu datang, maknanya musibah yang datangkan kepada kita itu aa, dalil bahawa musibah yang datang kepada kita itu adalah untuk mengangkat darjah kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Khair, sekarang kita cek diri kita. Ada orang yang dikenakan musibah waktu ini, ada orang yang dikenakan sedikit sebanyak demam, batuk, segala semua ataupun musibah yang besar. Ada orang yang kena COVID, ada orang yang kena macam-macam penyakit, ada accident, ada macam-macam ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita lihat kepada kefet hati kita. Adakah kita hilang sabar? Kita mengadu pada orang tua orang ni, macam itu adalah disebabkan dosa kita, Allah Subhanahu Wa Taala bagi balasan terhadap dosa kita. Tapi kalau kita ada taufik sedikit sebanyak untuk bersabar, kita tidak mengadu kepada orang lain, malah kita sibuk dalam ketaatan, mana itu merupakan kafarah terhadap dosa kita. Akan tapi bila mana Allah datangkan ujian, musibah, kita sibuk dalam mencari redha Allah. Kita masih sibuk dalam mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala dan dan hati kita sentiasa mutmain, sentiasa tenang, tenteram dan tenggelam dalam ketenangan maka kefiat itu datang pada hati kita maknanya Allah nak tinggikan makam kita Allahu akbar kabira Jadi kita berhenti sini malam ni uh, dan malam lusa kita masuk lagi bab bala ni tak habis lagi insyaallah uh, banyak lagi bab bala ni kita akan sambung malam lusa insyaallah mudah-mudahan apa yang kita belajar malam ini Ya, banyak mana yang bala sedikit sebanyak uh, musibah yang Allah datang kepada kita janganlah jadi asbab musibah tadi menyebabkan kita semakin jauh pada Allah Subhanahu wa taala sepatutnya bala musibah yang datang kepada kita itu menjadi asbab kita semakin dekat pada Allah Subhanahu wa taala ketukkan Allah taala itu supaya nak hilangkan ghaflah kelalaian kita ketukkan Allah Subhanahu wa taala datang dengan bala dan musibah itu supaya kita semakin tawajuh pada Allah Subhanahu wa taala jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bagi ke taufik kepada kita untuk mengamalkan apa yang kita uh, sampai uh, belajar malam ini kita sampaikan kepada orang lain insya taala mudah-mudahan kehidupan kita adalah kehidupan yang sentiasa tenang dan aman dan tenteram melalui berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyempurnakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma lakal hamdu kama anta ahlu tasalli ala sayidina Muhammadin kama anta ahlu فعل بنا ما انت اهله فانك انت اهل التقوى والمغفره، اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا، ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا، اللهم الله وفقنا لجهد الدين لما تحب وترضى، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادك، عبادتك، إبادتك. اللهم انا نسالك رب العرش العظيم ان تشفينا وان تشفي اساتذتنا وان تشفي صحبتنا يا ارحم الراحمين. اشفهم اشفهم شفاء كاملا وعاجلا غير آجل <سؤال> شفاء لا <سؤال> يغادر سقما اللهم نور قلوبنا بعلمك واستعمل <سؤال> بداننا بطاعتك اللهم <سؤال> ارفعنا من البلاء والوباء والقحط والمرض والمهان ما ظهر منها وما بطن ربنا تقبل منا دعاءنا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى سيدنا حبيبه محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين Alhamdulillah Rabbil Alamin Jazakumullah Bismillah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kita jumpa malam lusa insyaAllah